Amin amin ya rabbal alamin. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memperteguhkan dan juga menyatukan hati-hati kita semua untuk kita terus memperkukuhkan semangat perpaduan dan menjaga keharmonian dan juga kemakmuran di bawah lembayung dan juga semangat keluarga Malaysia. Assalamualaikum, salam hormat dan juga salam muhibah kepada seluruh keluarga Malaysia. Terima kasih kerana memilih untuk bersiaran bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia sebagai permulaan pagi anda. Dan pastinya anda menyaksikan kami di saluran berita RTM, saluran TV Satu dan juga platform media sosial kami iaitu Selamat Pagi Malaysia, Nadi Seri Pagi Anda. Ya, yes, saya Syafiqah Isaac dan juga Munawar Azmi akan menemani anda selama 2 jam bermula sekarang sehingga jam 10 pagi. Pastinya hari ini pelbagai perkongsian akan kami berikan kepada anda, tetapi kita nak mulakan terlebih dahulu mengenai statistik COVID-19 semalam. Tahniah kita nak ucapkan kepada seluruh keluarga Malaysia kerana dalam sepanjang tempoh 222 hari ini, ini merupakan rekod terendah yang dicatatkan. Kalau kita boleh lihat 3,476 kes tempatan yang dicatatkan semalam menjadikan jumlah keseluruhan kes yang masih lagi aktif ialah 58,852. Kalau kita boleh lihat di sini, antara faktor-faktor penyumbang kepada penurunan kes aktif COVID-19 ini ialah dengan anda semua memberi kerjasama kepada program PICK dan juga PICKR, iaitu sekurang-kurangnya yang telah pun mendapatkan satu dos ialah sebanyak 98.7% bagi dewasa, dan kalau kita boleh lihat untuk remaja pula ialah yang telah lengkap di vaksin ialah sebanyak 86.5%. Itu berkenaan perkembangan situasi terkini statistik COVID-19 dalam negara. Alhamdulillah, satu perkembangan yang sangat baik untuk kita semua, untuk kita terus menjaga SOP dan juga terus mengamalkan norma baharu kerana ia sudah pasti menjadi satu pelindung yang cukup baik untuk kita daripada risiko jangkitan COVID-19. Dan seterusnya, kita nak bawakan kepada anda iaitu perkembangan terkini seperti mana yang disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkenaan harga barang dijangka kembali stabil awal tahun hadapan. Dan berikut merupakan perinciannya di mana harga barang yang meningkat kini dijangka kembali stabil pada awal tahun depan setelah lebih banyak negara mula membuka sektor ekonomi masing-masing. Dan juga sekatan pergerakan turut dialami oleh negara luar yang mengeksport produk makanan kepada Malaysia sekaligus ini mengakibatkan penawaran itu berkurangan. Kalau kita lihat, kita perlu bersikap adil juga kepada pihak kerajaan kerana apabila tampuk kepimpinan kerajaan sekarang ini mengambil alih daripada kerajaan yang lama di waktu kita sedang kritikal, di mana ketika itu kes harian COVID-19 ialah sebanyak 20,000 kes secara puratanya. Jadi kerajaan sekarang ini sebenarnya mengalami sedikit kesukaran khususnya dari segi fiskalnya dan juga mungkin ada terdapat pelbagai kekangan. Kerana itulah ada pelbagai sektor dan juga pelbagai perkara yang sebenarnya agak terhenti dan juga menyebabkan kesukaran itu berlaku. Jadi kepada rakyat Malaysia, kita kena faham bahawa sebenarnya pihak kerajaan sedaya upaya untuk memberikan yang terbaik untuk anda. Jadi teruskan sokongan dan juga sentiasa memberikan kepercayaan anda kepada tampuk pimpinan sekarang. Jadi kepada seluruh keluarga Malaysia, kita diharapkan terus bersabar kerana kerajaan sudah pun melaksanakan yang terbaik untuk memastikan kawalan harga pada keadaan yang mampu dimiliki dan juga dinikmati, khususnya dengan keprihatinan kerajaan untuk melaksanakan kempen jualan keluarga Malaysia di semua parlimen dengan dua lokaliti yang akan diberikan tumpuan yang mempunyai kepadatan penduduk B40 dan M40 yang tinggi. Dan kita difahamkan harga promosi jualan tersebut akan memberikan penawaran yang lebih baik kepada masyarakat yang terjejas, yang terkesan akibat kenaikan harga barang ini sehingga diskaun 80%. Alhamdulillah, itu antara inisiatif yang cukup baik daripada kerajaan. Dan satu lagi, ini antara inisiatif juga, Syafiqah. Ya, betul. Dan perkembangan yang sangat merangsangkan untuk pencari-pencari kerja di luar sana. Salah satu kemasalahan yang kita alami sebenarnya apabila graduan khususnya keboleh pasaran mereka sangat dirisaukan oleh pihak kerajaan. Oleh itu, ada satu inisiatif ataupun 27 inisiatif sebenarnya yang dijalankan oleh Majlis Pekerjaan Negara dan ini telah mencatatkan sebanyak 500,257 pencari pekerja dapat peluang pekerjaan. Jadi kalau kita boleh lihat senarai-senarai inisiatif dan juga program yang telah pun
dilaksanakan oleh pihak kerajaan sebenarnya sangat-sangat membantu kepada semua masyarakat di luar sana yang memerlukan, bukan sahaja inisiatif untuk mencari pekerjaan seperti mana Munawar katakan tadi. Keluh kesah masyarakat mengenai kenaikan harga juga dapat ditangani dengan segera. Begitu juga dalam, kalau kita boleh lihat baru-baru ini dalam 100 Hari Aspirasi Keluarga Malaysia juga paling menarik perhatian apabila saman juga diberikan pengurangan lampu berbatas. Itu juga diberikan tumpuan sebenarnya. Ini perinciannya sebenarnya. Tempoh diskaun saman trafik dilanjutkan sehingga 31 Disember ini. Jadi tak perlu nak berebut-rebut kerana tempohnya telah pun dilanjutkan. Jadi kepada mereka yang masih belum menjalankan tanggungjawab anda untuk membayar saman, boleh lakukan sedemikian. Dan tawaran diskaun bagi kesalahan trafik melibatkan kesalahan terpilih hingga 80% dengan had minimum RM30 yang akan dilanjutkan sehingga 31 Disember ini. Dan ini merupakan satu inisiatif yang sangat baik, dan langkah ini adalah untuk memberi peluang dan juga masa kepada orang ramai untuk membuatkan pembayaran. Anda tidak perlu lagi bersesak-sesak menghadirkan diri ke Kuala Lumpur Convention Center ataupun Pusat Convention Kuala Lumpur kerana ianya kaunter pembayaran diskaun untuk saman PDRM dan juga JPJ di KLCC telah pun ditutup semalam, dan ianya juga memberi peluang kepada anda untuk membayar kompaun ataupun saman itu secara dalam talian ataupun di kaunter-kaunter trafik di seluruh negara sehingga 31 Disember. Iaitu kabar gembira buat kita semua keluarga Malaysia. Ya, bercakap mengenai kompaun, ini kita nak cerita mengenai kompaun. Pindaan Akta 342, syarikat langgar SOP boleh dikompaun sehingga RM1 juta. Ini apa yang telah dikabarkan oleh Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin, di mana inti parti pindaan 342 yang akan dibentangkan pada persidangan Dewan Rakyat pada Khamis ini. Dan dalam usaha untuk kita menuju ke arah endemik, sudah pastinya pematuhan SOP dan juga pengamalan norma baharu pada tahap tertinggi merupakan satu perkara yang sewajarnya sudah pun sebati dalam diri kita untuk kita sentiasa mematuhi segala perintah yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan demi untuk kita memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dan membawa persekitaran keluarga Malaysia yang lebih selamat daripada pandemik COVID-19. Hari ini banyak kita akan kongsikan bersama dengan anda. Selepas ini kita nak bersama dengan tiga rakan kita di mana semuanya selepas ini kita nak berehat seketika. Kembali semula bersama dengan kami di Selamat Pagi Malaysia.